Saudara Kapten, silakan. Assalamualaikum, Puan. Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Salam, teruskan. Hello. Okey, Puan, saya ada dua soalan. Yang pertama berkenaan dengan denda RM20 juta. Sekiranya Datuk Seri Najib Razak ni diberi pengampunan dalam masa tempoh tertentu, adakah denda RM110 juta tu kira dikira burn ke macam mana ataupun mesti kena bayar? Okey, yang keduanya berkenaan dengan contempt of court. Sebab selepas mahkamah putuskan putusan kepada Datuk Seri Najib Razak ni, kita dapat dengar, kita dapat lihat banyak komen-komen sinis dalam sosial media daripada penyokong-penyokong hardcore dan satu-satu yang mengkritik secara terbuka lah, mengkritik hakim dengan kata-kata yang tak baik lah, yang tak manis apa semua. Jadi level manakah mereka ni boleh dikenakan contempt of court? Sebab bagi saya berlampau lah membuat apa ni, kritikan ataupun buat ancaman kepada ketua hakim negara. Okey, itu saja Puan, terima kasih Puan. Sama-sama. Sopan je kapten ni. Lalu yang kapten-kapten ni memang gentleman. Okay. Saya suka soalan macam tu. I think it's very smart question to be asked. Berkenaan dengan denda, di dalam Perlembagaan Persekutuan Pasal 42, Yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa, banyak kuasa, kuasa untuk pengampunan secara total. Boleh buat. Maknanya dia clean state lah semua. Kalau dia decide macam tu, maknanya seolah-olah tiada langsung sabitan dibuat, hukuman tak payah dilakukan. Itu satu. Nombor dua, Yang di-Pertuan Agong juga boleh memutuskan untuk menangguhkan hukuman, melambat-lambatkan hukuman tersebut. Boleh. Itu semua boleh dibuat. Jadi kalau nak menjawab soalan Tuan itu, apa bentuk pengampunan yang diberi, kita kena tunggu apa yang diputuskan oleh Yang di-Pertuan Agong. Kerana kuasa di bawah Pasal 42 tu cukup luas. Beliau boleh bagi clean slate, maknanya terus suci murni, atau beliau boleh tangguh, atau beliau boleh padamkan hukuman. Banyak benda yang beliau boleh buat, ya. Yang baginda, bukan beliau, minta maaf, protokolnya salah. Baginda boleh buat kepada permohonan tersebut. Kalau tanya saya, boleh ke terus hilang denda tu? Boleh. Sebagaimana yang berlaku sebelum ini, kalau mendapat pardon atau pengampunan sepenuhnya, tidak perlu dibayar denda tersebut. Ya? Boleh. Boleh berlaku. Kita perlu tunggu nanti dan lihat bagaimana pengampunan itu dibuat. Saya harapkan tidaklah begitu, kerana kes ini melibatkan kepentingan awam, dana awam, ya. Untuk menjadi pengajaran kepada yang lain, pemimpin lain, seharusnya tidaklah berlaku pengampunan yang sebegitu cepat atau sebegitu mudah. Tapi itu kuasa agung yang kita tidak pertikai, kan. Cuma saya sebagai seorang rakyat biasa, kita perhatikanlah nanti bagaimana, dan saya rasa, saya percaya institusi diraja kita ni intact lagi. Jangan risau, insyaAllah. Dan tidak akan berlaku perkara-perkara yang boleh membangkitkan kemarahan atau membuatkan keyakinan rakyat kepada institusi di bawah kerajaan ini terjejas. Itu perkara kedua, perkara pertama. Soalan kedua berkenaan dengan kritikan hakim. Kena tahu bahawa institusi kehakiman ini juga terbuka, sepatutnya terbuka terhadap kritikan. Cuma kita ada prinsip sub judice, tidak boleh mendalui mahkamah memperkatakan mengenai kes ketika tempoh perjalanan kes. Itu tak boleh. Itu sebab macam lawyer sebagai saya tak berani sentuh. Sebab kita takut nanti kalau sub judice, mahkamah boleh panggil kita untuk kata you are doing, menghina mahkamah, mengganggu gugat perjalanan kes. Cuma dalam kes Najib Razak ni, saya difahamkan peguam negara dulu, Tommy Thomas, mengatakan tak apalah, it's okay, let him do it. Sebabnya masa itu mereka nak live apa ni, live video masa mahkamah, kita tak boleh sediakan sebab pelbagai isu dan sebagainya. Jadi maybe a compromise is, tak apalah, you nak cakap apa you cakaplah,
Jadi sub judice itu dilonggarkan. Kalau kes lain tak boleh cakap-cakap kat luar ni. Cuma kes Rajak ni mungkin mereka nak jadi fair kepada dia, kita bagi dia bercakap. Jadi itu yang dibuat, dan saya rasa itu satu tindakan pada saya, kalau saya tidak benarkan, kerana masyarakat kita ni bukan matang. Dia orang kan dengar saya tidak, masyarakat kita pemikirannya, saya pun sekarang tu kita baca pun kita terus terima kan. Ini kan punya kompleks isu macam undang-undang ni, boleh dimanipulasi dan boleh mengganggu sentimen orang awam, dan dah jadi court of public opinion di situ. Cuma bila dah habis kes, saya rasa mahkamah perlu terbuka dengan segala kritikan yang ada oleh yang diberikan oleh orang awam, termasuk daripada penyokong-penyokong dia. Disebab itu, sebabnya mahkamah kalau membuat keputusan, ada penghakimannya, alasan-alasan untuk memberitahu kepada orang awam ini kenapa ini dibuat, ya? Keputusan ini dibuat adalah kerana macam nas undang-undangnya begini. Penghakiman bertulis tu ada. Itu sebab saya banyak dalam Facebook, so saya explain penghakiman bertulis supaya orang awam boleh faham kenapa mahkamah memutuskan sedemikian. Nak kritik boleh, ya? Cuma dalam mana-mana situasi pun jangan sampai mengugut mahkamah. Ugut bunuh, ugut colik, ugut segala benda itu merupakan satu penindasan atau satu ancaman kepada institusi kehakiman negara, di mana pegawai polis atau PDRM telah mengeluarkan kenyataan sekeras-kerasnya mengatakan mana-mana orang yang mencabar, mengugut atau mengancam institusi kehakiman boleh diambilkan tindakan. Dan memang betul, baru-baru ni kita dapat tahu ada satu, saya tak tahulah saitro ke memang orang betul ke, yang di awam betul lah kot, dia orang dah tangkap kan, yang telah ditangkap oleh PDRM kerana mengugut hakim. Jadi kalau puan-puan nampak ada elemen ugut, ada elemen betul-betul memfitnah yang bukan-bukan hakim, toh pohonlah lapor kepada PDRM. PDRM boleh buka kertas siasatan dan mengambil tindakan kepada yang mereka yang terbabit. Cuma kena selalu juga tahu yang sekarang ni saitro-saitro Najib Rajak sedang giat berusaha fake account di Facebook yang buat semua ni. Selalu yang ancam-ancam, berani ancam, berani fitnah ni fake account je. Kalau orang tak berani, sebab polis boleh tahu siapa. Jadi tuan-tuan, kalau nampak fake account begini, satu-satu yang begini, yang memang cari duit buat benda ala ni, tolong report kepada Facebook dan tolong block mereka. Biar mereka di dalam dunia mereka sahaja, antara mereka. Jangan campur dengan orang real macam kita. Kalau dia jembalang, biar dia orang campur jembalang. Kita block saja. Itu je lah nasihat. Okay, sebelum... So...